MPP mengambil maklum bahawa perasmian wanita pada 5 hari bulan Disember akan disempurnakan oleh Saudara Timbalan Presiden, manakala perasmian Kongres Angkatan Muda akan berlangsung pada 11 pagi Jumaat 6 hari bulan oleh Timbalan Perdana Menteri. AMK dan wanita juga telah memberikan taklimat tentang perjalanan Kongres masing-masing dan persiapan berjalan lancar. Mesyuarat MPP juga telah diberi taklimat persiapan bahawa seramai 2,615 perwakilan dari 221 cabang. Saya ulangi, 2,615 perwakilan dari 221 cabang layak untuk menghadiri Kongres Parti Keadilan pada tahun ini, melainkan satu sahaja lagi, iaitu cabang Tanjung Manis. Cabang Tanjung Manis, saya tadi telah memberi taklimat kepada MPP bahawa pada 3 minggu lepas, yang sepatutnya mesyuarat Tanjung Manis diadakan, ada pihak anggota parti yang mendapatkan perintah mahkamah atau court injunction untuk menghalang pemilihan parti untuk cabang Tanjung Manis Sarawak itu diadakan, dan permohonan sebelah pihak itu telah diperkenankan oleh mahkamah. Parti Keadilan kemudiannya telah mengemukakan affidavit kami, penjelasan kami, dan memohon untuk mengenepikan perintah tersebut. Dan Pesuruhjaya Kehakiman di Mahkamah Tinggi Sarawak, Christopher Sim, telah menetapkan 28 November ini sebagai tarikh pendengaran. Ya. Itu setelah saya berikan taklimat. Dan asas kepada permohonan kita untuk mengenepikan perintah mahkamah tersebut ialah berasaskan kepada Akta Pertubuhan 18C dan juga Perlembagaan Parti Keadilan 441. Inti partinya adalah anggota parti tidak boleh membawa perkara parti ke mahkamah. Okay. Jadi kita akan fokus kepada 28 November dan jika sekiranya keputusan berpihak pada Parti Keadilan, maka bolehlah mesyuarat cabang Tanjung Manis itu diteruskan, dan sasaran kita untuk mencapai 222 cabang berdaftar akan tercapai. The background adalah pindaan terhadap Akta Pertubuhan itu dibuat ekoran dari pengharaman Parti UMNO pada tahun 87. Apabila masalah mesyuarat agung cawangan-cawangan di beberapa bahagian, ya, termasuk Pasir Putih, Kelantan dan sebagainya, itu membawa kepada perwakilan tidak sah datang mesyuarat di Kuala Lumpur. Jadi keputusan itu membawa kepada pengharaman Parti UMNO. Jadi ekoran daripada itu, akta itu telah dipinda. Maksudnya kewajaran untuk satu kecacatan pengendalian mesyuarat agung di peringkat cawangan rupanya sampai memberi kesan kepada mesyuarat di peringkat federal, kan? Jadi kerana itu dipinda 18C itu. 18 dimasukkan 18C, iaitu tak boleh perkara parti. Jadi itulah yang berlaku pada Keadilan baru ini, dan sebab sepatutnya pihak yang memohon court injunction itu memberikan full disclosure kepada hakim sebelum hakim memberikan injunction, kan? Tapi tak apalah, kita sebagai parti yang patuh dengan undang-undang, kita patuh dan kita telah melantik peguam untuk mengenepikan perintah mahkamah tersebut.